أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yakni berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada yakni kitab Allah, yakni Al-Quran, dan yakni As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik yang bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan memperkatakan tajuk azab kubur, suatu perkara yang benar. Sebagai umat Islam, kita wajib beriman dan mempercayai bahawa kewujudan hari akhirat itu benar. Kita juga perlu mengakui bahawa apabila nyawa telah berpisah dari badan atau apabila kita telah meninggal dunia, maka bermulalah perpindahan dari alam dunia ke alam barzakh. Alam barzakh ini bermaksud dinding pembatasan antara dua alam, yaitu alam yang terletak di antara alam dunia dan alam akhirat. Di alam barzakh ini manusia akan menerima balasan terhadap amalan yang dilakukan ketika hidup di dunia. Sekiranya di dunia manusia telah melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti ianya akan menerima balasan baik yang berbentuk kenikmatan. Akan tetapi sebaliknya, jika di dunia manusia itu banyak mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala, maka sudah pasti balasan azab kubur akan menantinya. Hal ini terus diperkukuh sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Al-Mu'minun, yang bermaksud kesudahan golongan yang kufur ingkar itu apabila sampai ajal maut kepada salah seorang antara mereka, berkatalah ia, wahai Tuhanku, kembalikanlah daku yang hidup semula di dunia, supaya aku mengerjakan amal-amal yang saleh dalam perkara-perkara yang telah aku tinggalkan. Tidak, manakah dapat, sesungguhnya perkataan itu hanyalah kata-kata yang dia saja yang mengatakannya. Sedang di hadapan mereka ada alam barzakh, yakni yang mereka tinggal tetap padanya hingga hari mereka dibangkitkan semula, yakni pada hari kiamat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, antara dalil
adanya azab kubur ini adalah sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud yang bermaksud daripada Al-Bara bin Azib. Ia berkata, kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk melihat jenazah seorang laki-laki Ansar. Ketika tiba di pemakaman dan lubang lahat telah dibuat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk, lalu kami ikut duduk di sisinya. Kami diam, seakan-akan di atas kepala kami ada burung. Saat itu baginda memegang sebatang kayu yang dicucuk ke dalam tanah, lalu mengangkat kepalanya dan bersabda, mintalah perlindungan kepada Allah dari siksa kubur. Baginda ucapkan kalimah itu hingga 2 atau 3 kali. Lalu baginda bersabda, sesungguhnya mayat ini akan dapat mendengar bunyian sepatu mereka yang berlalu pulang. Lalu datang 2 malaikat dan bertanya kepadanya, siapa Tuhanmu? Ia menjawab, Tuhanku adalah Allah. Malaikat itu bertanya lagi, apa agamamu? Ia menjawab, agamaku adalah Islam. Malaikat itu bertanya lagi, siapa Nabi kamu? Ia menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi. Malaikat itu bertanya lagi, apa yang kamu ketahui? Ia menjawab, aku membaca kitab Allah, aku mengimaninya dan membenarkannya. Kemudian ada suara dari langit yang menyeru, benarlah apa yang dikatakan oleh hamba-Ku ini. Hamparkanlah permaidani untuknya di syurga. Bukakan baginya pintu-pintu syurga dan berikan kepadanya pakaian syurga. Kemudian didatangkan kepadanya wangian syurga dan kuburnya diluaskan sejauh mata memandang. Lalu baginda melanjutkan sabdanya lagi, sekiranya yang meninggal adalah orang kafir, maka rohnya akan dikembalikan kepada jasadnya. Saat itu datanglah 2 malaikat dan bertanya, siapa Tuhanmu? Ia menjawab, aku tidak tahu. Malaikat itu bertanya, apa agamamu? Ia menjawab, aku tidak tahu. Malaikat itu bertanya lagi, siapa laki-laki yang diutus kepada kamu? Ia menjawab, aku tidak tahu. Setelah itu terdengar suara dari langit, ia telah berdusta, berilah ia hamparan permaidani dari neraka, berikan pakaian dari neraka, dan bukakanlah pintu-pintu neraka untuknya. Kemudian didatangkan kepadanya panas dan bauan neraka. Lalu kuburnya disempitkan hingga tulangnya saling berhimpitan dan dibelenggu dalam keadaan buta dan bisu. Baginya disediakan sebuah pemukul dari besi. Sekiranya pemukul itu dipukulkan kepada sebuah gunung, niscaya akan menjadi debu. Kemudian dipukul dengan pemukul tersebut hingga suaranya dapat didengar oleh semua makhluk dari ujung timur hingga ke ujung barat, kecuali jin dan manusia, hingga menjadi debu. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, selain itu ada beberapa hadis lain yang menyatakan adanya azab kubur. Antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad daripada Uthman radhiyallahu anhu, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, kubur adalah tempat pertama dari tempat akhirat. Jika seseorang selamat darinya, maka apa yang ada setelahnya adalah lebih ringan darinya. Dan jika ia tidak selamat darinya,
maka apa yang ada setelahnya adalah lebih berat darinya. Demi Allah, aku tidak melihat tempat yang lebih mengerikan sama sekali kecuali kubur adalah tempat yang paling mengerikan. Berdasarkan dalil-dalil yang telah dijelaskan ini, ianya telah menunjukkan kepada kita bahawa kewujudan azab dan nikmat kubur merupakan suatu perkara yang benar dan tidak boleh dipertikai. Perkara ini tetap berlaku dan setiap manusia pasti akan menemuinya. Kita hendaklah meyakini akan kebenarannya dan membuat persediaan bagi menghindarkan diri daripada azab kubur tersebut. Sekiranya kita dapat menghindari fitnah azab kubur ini, maka mudah bagi kita menghadapi hari kebangkitan di akhirat kelak. Namun jika sebaliknya, pastilah perkara tersebut akan membawa kesusahan, kesengsaraan dan penyesalan kepada kita. Oleh itu, sebagai orang yang beriman, kita perlu memperbanyakkan amalan saleh di dunia ini, kerana amal saleh merupakan perkara yang akan kekal bersama-sama kita di alam kubur nanti. Amalan saleh tersebut akan menjadi benteng dan penyelamat kepada kita daripada azab kubur. Selain itu juga, kita juga digalakkan untuk mengamalkan bacaan surah Al-Mulk, kerana surah Al-Mulk adalah merupakan surah keamanan dan keselamatan. Surah tersebut akan menjadi penyelamat dan pendinding dari siksa kubur kepada pembacanya, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi yang bermaksud daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau berkata, beberapa orang sahabat Nabi menggali tanah tanpa menyangka itu adalah kubur. Maka didapati padanya seorang lelaki membaca surah Al-Mulk hingga tamat. Lantas beliau menemui Nabi SAW lalu berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku menggali tanah tanpa aku menyangka itu adalah kubur, dan aku dapati seorang lelaki membaca surah Al-Mulk sehingga khatam." Maka jawab baginda Rasulullah SAW, surah tersebut adalah penghalang, penyelamat yang menyelamatkan tuannya daripada azab kubur. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, justru untuk mengakhiri khutbah pada hari ini, mimbar ingin menyeru dan mengingatkan para jemaah sekalian, marilah kita bersegera melakukan amal-amal saleh sebagai bekalan untuk dibawa ke alam barzakh. Janganlah kita lalai dan bertangguh, kerana kematian akan datang pada bila-bila masa sahaja dan di mana jua kita berada. Semoga kita semua tergolong dalam kalangan golongan yang mendapat pengakhiran hidup yang baik. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat 22, "Wa ma yastawil ahya'u walal amwat, innallaha yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur." Dan bermaksud, dan ini demikianlah pula tidaklah sama orang-orang yang hidup dengan orang-orang yang mati. Sesungguhnya Allah, yaitu menurut undang-undang peraturannya, dapat menjadikan sesiapa yang dikehendaki mendengar yakni ajaran-ajaran kitab Allah serta menerimanya. Dan yakni engkau, wahai
dalam kubur mendengar, yakni dan menerima.